Waalaikumsalam. Thank you, King. Go guys, main spin. Main spin. Tahun 5 tahunnya tu. Sebab saya study, so makan. Jam berapa? Jam 4. Aku salah baju ke. Tak ada try hard. I just nak badan I macam dulu. Sebab I dulu tak gemuk, tak kurus. Thank you Dominic. Thank you. Kau hilang bila ku tiba, kau datang bila ku kecewa, terasa sakit. Bawa je muka. Thank you Black Zoro. Aduh, kita nanti pula. Terima kasih. Malaysia kan, time yang apa aplikasi gerak Malaysia tu, dia orang tahu juga ke? Kena ada surat dan kepanjangan dari MITI. MITI tu kepanjangan kan? MITI tu apa? Oh, faham. MITI tu apa? Kerajaan kan? Oh, saya kerja.
Dan polyester. Okay. Awak tak tutup mulut. Boleh. Tak ada lah ngantuk. Tak seperti mama. Oh, macam saya kan. Company saya workshop. Workshop boleh operasi kan. Workshop boleh operasi. Saya admin dengan HR dalam workshop tu. Kalau workshop boleh operasi ke tak? Saya nak kerja office. Aktif juga saya buka. Okay. Biar. Saya kena balik 31 bulan ni. Tengah pikat lepas ke dok. Nanti nak pergi balik polis semua. Takut polis tak bagi je. Sebab dah balik waktu ni.